Assalamualaikum dan apa khabar semua okay, Hari ini saya berada dalam uh, Mazda 3 sedan uh, Ini kita punya studio untuk hari ini lah uh, Saksikan kita punya review uh, Mazda 3 sedan ni dalam mungkin tempoh seminggu dua lagi lah uh, Kalau awak nak tahu bila nak keluar Tolong tekan subscribe, tekan butang bell Dan awak akan dapat maklumat segera bila kita muat naik video Pandu uji Mazda 3 ni nanti Uh, tapi hari ni kita nak cerita sebenarnya tentang uh, uh, angka proton lah. Proton kata dia. Saya ni curious jugalah bukan apa. Bukan saya nak, apa cuma nak, nak tengok macam mana agaknya proton akan capai. tak uh, target dia untuk ekspor 40% dalam tempoh sehingga 2027. Dan bagaimana mereka mungkin boleh mengatasi perudua dalam tempoh 2022. Jadi kita buat uh, congak sikit lah untuk buat masa ni. Jadi antara congak yang kita buat ialah uh, dalam tahun 2020 ni Kita tengok angka jualan Proton Ialah lebih kurang dalam 8000 lebih lah sebulan Di mana Prodoa pula menjual 240000 Proton jual 101000 Tahun 2019 Dan uh, Prodoa jual 240000 unit kereta Jadi Prodoa jual 20000 sebulan Proton dia menjual lebih kurang dalam uh, 8000 lebih lah 8.5% 8.6% macam tu mungkin uh, Dan uh, Angka jualan untuk Prodoa Ialah 20000 sebulan So sekarang ni, buat masa sekarang ni Proton ada uh, 5 model Iaitu X70 Dia ada Exora Dan dia ada Saga yang paling popular sekali Kemudian dia ada Dark Iris dan juga ada Persona Jadi antara lima model ni Dia mencapai lebih kurang 8,000 lebih lah jualan Dan uh, antara pecahannya pula Yang X70 tu lebih kurang 2000 2,500 sebulan 2.2, 2.3, 2.4 lebih kurang jualan tak? Paling tinggi 2.5 lah So okay, kita assume mereka lah 2.4 kemudian Saga 4,000 unit Saga paling popular sekarang Exora tu tak banyak sebenarnya sekarang dah mungkin dalam 100-200 macam tu lah paling-paling kuat pun mungkin 300 unit so saya letak 200 unit sebulan lah uh, personal lebih kurang dalam 1.5 2,000 tak tengok lah tengok musim tapi purata lebih kurang 1,000 lebih lah 1,500 macam tu Dan Iris ni memang juga model yang kurang popular bawah pada 1,000 lah saya letak lebih kurang 500 unit sebulan lah jadi tu capai total lebih kurang 8.6 1000 bu unit sebulan. Ah kalau kita nak betul 8.4 Mungkin kita kurangkan Exora tu jadi 100 unit sebulan dan Iris tu 400 unit sebulan ataupun Iris 300 unit sebulan dan Exora tu kita kekalkan pada 200 unit sebulan jadi dapat 8.4 lah. Jadi untuk Proton mengatasi Pro2 dalam tahun 2022 ni dia ada dua komponenlah. Kat mana dia akan dapat tambahan pasaran ni? Dan uh, adakah berapa persen daripada yang ini adalah model daripada ekspor So kita tengok kalau model ekspor ni ada banyak mana pun susah sikit lah dalam tempoh 2022 ni nak nak berkembang lebih daripada 10% lah ekspor proton. Saya rasa 5% tu pun dah okay, banyak lah kalau dia beli daripada whatever sekarang dia ada sehingga nak naik ke 5% tu pun banyak lah. Pasal apa yang sekarang ada pun mungkin dalam 1% lebih nak meningkat sampai ke RM5,000 pun saya rasa sukar lah untuk jadi RM5,000 angka jualan sekarang. Tapi apa pun kita tengok kalau kata Proton nak mencapai angka jualan 2020 20000 eh, iaitu pun RM20,000 sebulan. Jadi ini aa, memerlukan beberapa perkara berlaku lah. Yang pertama sekali dia kena gandakan lah angka jualan tadi tu menjadikan uh, dua kali dua, dua, dua setengah kali ganda lah tiap-tiap bulan nak menjadikan RM20,000. Dan kita tengok juga aa, TIV TIV ni maksudnya total industry volume lah uh, Tahun 2019 uh, ada RM600,000 jualan Jadi saya assume uh, 3% lah peningkatan tiap-tiap tahun uh, Pasal keadaan sekarang pun tak begitu kukuh sangat so, Kalau biasa dulu mungkin 5% tu ok Sekarang between 2.5% to 4% lah So saya ambil 3%, 3 lah peningkatan Jadi 2019 RM600,000 2020 RM618,000 2021 636,000 Dan 2022 655,000 Peningkatan Angka jualan Dan kita assume lah Boleh kat proton semua lah 55,000 tu Jadi dia mungkin kacau Sikit lagi lah Kejualan Pro2 lagi dalam So sekarang dia dapat dalam 150 lebih Dia kena cari 50,000 lebih lagi lah Daripada mana Mungkin daripada Perodua Mungkin daripada tempat-tempat lain Kita tak tahu So sebenarnya kita tak tahu Mana akan datang kejualan ni Tapi Bila kita sama, sama sembang dengan orang Proton Yang logiknya lah kat Malaysia ni Yang paling banyak sekali ialah Segmen A dengan segmen B lah Jadi kat situ lah yang akan Mereka pertarungkan lah Iaitu kereta-kereta macam Saga Persona, Iris Kereta-kereta compact macam tu Di mana Perodua sekarang sedang mendominasi pasaran Jadi kita assume Haa uh, kalau ada dua assumption lah iaitu Perodua tak meningkat angka jualan dia Kekal RM240,000 Jadi jadi angka peratusan angka jualan dia Pada tahun 2022 Kalau tetap RM40,000 Daripada 40% pasaran jadi 36% pasaran Kalau kita assume Perodua kekal dengan 40% pasaran Jadi angka jualan Perodua Juga akan turut meningkat lah kepada RM262,000 Jadi ini lebih lebih sukar sikit lah untuk peraturan kerja Dan kita, kita tak tahulah sama ada produk boleh kekal 40% ke Ataupun ni akan meleset Tapi angka jualan dia meningkat Cuma kawalan pasaran dia berkurangan So kita, mungkin Angka jualan produk meningkat Dan mungkin kawalan pasaran dia berkurangan lah Penguasaan pasaran dia So mungkin, mungkin itu situasinya Dia kekal meningkat 2, sampai ke 250, 260 Tapi mungkin kawalan pasaran dia berkurangan lah Daripada 40, mungkin jadi 39 ke I don't know, kita tak tahu tapi um, kita tengok kalau kata untuk pasaran yang sihat lah. Uh, pasaran yang sihat ni maksudnya macam kita tengok dekat Korea ke dekat Jepun ke di mana 60 hingga 70% angka jualan adalah daripada jenama domestik. Lah. Itu ataupun jenama tempatan. Jadi kita tengok kat situ kalau 60 hingga 70% uh, angka jualan uh, domestik uh, dan kita anggarkan dia orang split share sama-sama lah. Jadi each brand tu Kalau at 70% It's 460,000 lah, 460,000 Daripada ang angka jualan uh, 655,000 tadi Ialah milik Proton 62 Jadi bahagi dua Seorang 230,000 Kalau 230,000 bermakna Pro2 jatuh 10,000 lah Dalam tempoh uh, 2 tahun 3 tahun akan datang ni Dan Proton kena meningkat Sebanyak 130,000 lah So itulah yang yang akan perlu berlaku untuk Proton mengatasi Pro2 dalam tempoh yang akan datang ni. Jadi macam mana Proton nak jadi nak capai 240,000 uh, jualan eh? Jadi kita tengok buat masa sekarang ni uh, macam saya cakap tadi uh, tahun 2020 ni uh, dia ada 5 model lah iaitu X70, Xora, Saga, Iris, Persona. Jadi X70 lebih kurang dan 2.2400 unit Exora mungkin dalam 200 unit sebulan Saga mungkin sekarang ni 4,000 unit sebulan Iris mungkin 300 hingga 500 unit sebulan Dan Persona tu kalah kat 100, 1,500 unit sebulan so itu, itu sekarang eh Jadi untuk ini berlaku lah dalam tempoh sehingga 2022 Kita assume sampai 2022 ni kita Let's say kita ada tahu dengan pastinya Model X50 akan masuk lah Dan mungkin ada model pengganti untuk Exora iaitu tahun 2021 katalah pengganti untuk Xora dan mungkin mungkin eh mungkin kita tak tahu mungkin dia bagi pengganti untuk Saga ataupun dia bagi refresher lagi untuk Saga untuk menjadikannya lebih menarik lagi lah Jadi kita tengok angka-angka jualan untuk tahun 2022 Jadi pada saya kita tengok dulu apa yang kita tahu lah Let's X70 tu dia kekal lah dengan dia punya angka pasaran ni 2.5 tu Mungkin fluctuate turun rendah sikit Pasal dah lama Mungkin dia turun 2.0 ke Sebab kita assume Dia boleh maintain 2,500 unit sebulan Jadi yang Exora ni pula Kita assume juga Kata dengan model baru Yang lebih canggih Mungkin yang VF11 tu Kita tak tahu Jadi dengan VF11 tu Mungkin Daripada sekarang Apa yang ada sekarang ni Boleh naik kepada 2,500 unit juga Sebulan Kita assume Dan Saga Saga ni dia punya Kategori dia sama dengan Beza lah kita assume dia boleh match Beza punya sale Iaitu lebih kurang 6,000 unit Jadi Saga punya 6,000 unit Jadi yang Iris ni um, Sebenarnya tak tahu lah Iris ni memang tak popular sekarang eh. Ini Sebuah hatchback uh, segmen B Tak popular Bawah pada 1,000 unit sekarang Dia kena tingkatkan tu lah kepada lebih kurang dalam 2.5000 ribu lah 2,500 ke dan persona ni saya rasa Proton pun tahu model ni sebenarnya patut boleh pergi lagi ni, ni pesonan tapi tak tahu kenapa tak boleh pergi, pada saya lah masalah. kalau tak saya pun, saya punya anggaran kalau terbaik lah, boleh capai lebih kurang 4,000 unit sebulan lah ha, jadi kalau kita campur ni semua uh, X50 pun dapat lebih kurang, kurang 2,500 unit uh, X70 pun lebih kurang, kurang 2,500 unit yang Exora baru pun 2,500 unit Saga cecah 6,000 unit uh, Iris 2,500 unit dan persona 4,000 unit Jadi boleh dapat 20,000 Jadi angka-angka ni perlu dicapai Dalam tempoh uh, tahun 2022 lah Dengan Kalau macam itu boleh capai dan that Proton boleh dapat 20,000 unit sales sebulan Dan kalau 20,000 unit sales sebulan Mesti dicapai 240,000 unit lah uh, Tapi yang menariknya uh, Tak semua ni perlu datang daripada, tem daripada tempat tanah Ini kalau kita assume Proton punya target uh, untuk uh, ekspor juga uh, berlaku lah Jadi sekarang ni Proton punya target untuk ekspor ialah 40% daripada uh, uh, angka penghilangan pengilangan dia uh, akan jadi ekspor lah. So kita assume, let's assume lah one scenario is that semua angka jualan yang, dia dah perlu, perlu dapatkan untuk uh, mencabar produk ialah daripada domestik iaitu 240 ribu tu. Itu tadi angka tadi semua tu domestic sales lah. Kalau pun kalau tidak pun kita assume ekspor lah. Jadi untuk uh, kalau kita assume normal uh, iaitu 10% increase every year ataupun 10% ah uh, 10% every year 10% uh, peningkatan uh, ataupun 10% adalah exportlah meningkat 10% 10% setiap tahun eh. Jadi kalau setiap tahun meningkat 10% dalam tahun 2022 angka export tu daripada 2000 hanya pada 2400 unit Jadi quite lah terhadap to total number. Untuk Proton mencapai 40% ekspor eh. Uh, ia memerlukan satu anjakan yang sangat besar lah, Iaitu Jualan ekspor perlu meningkat And an accelerating rate lah Bukannya linear In a geometric rate increase 20, The increase is by 20% So kalau tahun pertama 20% peningkatan Tahun 2021 20% meningkat daripada tahun 2020 2,000 unit Tahun 2022 kena 40%, 60%, 80%, 100%, 120%, 140% Kalau macam itu Betul Antara tahun 2027 Rotong boleh mendapat lebih kurang 100,000 unit ekspor Daripada total 240,000 unit Jadi itu boleh mencapai lebih kurang uh, dalam 40% lah Ya uh, Ya yeah. Yeah. Jadi uh, di situ kita tengok uh, uh, kalau betul ini berjaya berlaku. Jadi dalam itu pun itu pun masih lagi kurang juga lah tahun 2022 uh, angka ekspornya dalam 3,000 lebih unit aja. Jadi kebanyakan masih still lagi uh, perlu didapatkan itu itu projection yang paling um, mengancam lah kita kira the, the acceleration of 20% a geometric increase of 20% every year still only 3,400 unit uh, export dalam tahun 2022. Jadi kebanyakan jualan ni perlu dicapaikan di Malaysia lah. Dan itulah macam tadi saya cakap tadi tu. Angka-angka uh, yang perlu dicapai oleh uh, Proton dalam tempoh tersebut untuk setiap model adalah seperti yang ada pada congak ringkas saya ni. Iaitu uh, X250 kena 2,500. X70 kekal 2,500 Pengganti Exora 2,500 Saga RM6,000 Iris 2,500 uh, Persona 4,000 Dan kita tak tahu lah apa lagi model-model lain yang akan masuk Yang akan digunakan uh, untuk mencabar kedudukan Pro 2 Ini satu cita-cita yang sangat besar Dan uh, kita tak tahu macam mana dia nak mencapainya Tapi yang, perlu, pastinya mereka perlu kompetitif lah Ya ini sentuh akan membuatkan Pro 2 pening kepala Kita tak tahu macam mana kompetitif Proton dia boleh boleh dapat Pasal mereka sedang potong kos macam gila-gila juga sekarang kalau mereka betul-betul brutal Mungkin boleh Mencapai tahap uh, Kos yang lebih rendah Dan mereka boleh menurunkan harga semua model-model Saga, Iris, Persona uh, Dan juga maybe Xora Dan juga maybe X70, maybe X50 Semua harga mula menurun Dengan lebih rendah lagi Menjadikan produk-produk mereka lebih menarik lah Itu salah satu option lah Bagaimana nak meningkatkan jualan Kita tak, tak pasti juga sebenarnya Tapi memang kita tahu bahawa orang Proton Dia kira sekarang ni daripada Jili dia punya mandat dia lah untuk potong kos, potong kos, potong kos, potong kos, potong kos dan kejar angka-angka jualan ni semua. Jadi buat tahun ni dia dah mencapai satu angka yang 100,000 yang dia dah lama tak tengok. Itu sudah mungkin uh, lama juga lah daripada tahun 2000 berapa, 2013 ke 2015 yang tak tengok dah angka 100,000 tu saya dia baru mencapai balik uh, 100,000 unit uh, setahun. Dan itu satu pencapaian yang agak besar jugalah untuk Proton. Jadi kita tengoklah macam mana sama ada mereka boleh uh, teruskan uh, peningkatan angka jualan ni sehingga boleh mencabar uh, Kita tak adalah kita tak boleh. Cuma kita rasa ini satu tugas yang sangat berat Dan kita ucapkan yang terbaik kepada Proton. Dan uh, semoga ini mendatangkan kebaikan kepada semua lah. Dan masuk semua dalam Malaysia. Dan kita harap ini akan menjadikan industri otomotif Malaysia lebih dinamik tapi saya ada juga kerisauan saya lah pasal saya tengok uh, banyak jenama-jenama uh, asing eh, yang membuka kilang untuk pemasangan di Malaysia sekarang sedang berasa agak kecil hati dengan apa yang mungkin akan berlaku dengan cara kiraan uh, duty excise ni semua iaitu total open market value semua ni semua uh, nampak macam mereka tak puas hati lah sehingga ada keluar satu uh, berita di Akwan Nikkei yang uh, kritikal tentang uh, kerajaan Malaysia jadi kita tak tahu uh, apa uh, tindakan mereka lah, kita harap uh, janganlah sampai mereka menarik diri dan kita tidak ada pilihan dan terpaksa hanya membeli akroton uh, dan produk, kita harap uh, tahap uh, penyertaan jenama-jenama asing ni boleh kekal dan uh, akan berlaku lebih banyak pertandingan yang sihat lah walaupun kita nak tengok jenama-jenama uh, tempatan ni lebih uh, berdaya saing Uh, tapi kita nak kita tak nak lah sampai akhirnya uh, dilakukan sebegitu cara sehingga uh, menjadikan pasaran kita tidak menarik kepada jenama-jenama lain pasal nanti yang ruginya kita lah bila tak ada pilihan mereka yang kekal di pasaran sudah tentu uh, akan kurang prihatin dengan uh, keperluan pembeli dan pengguna uh, itu saja saya punya cerita hari ini dan uh, kalau awak dah tengok sampai ujung ni saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kalau awak suka tolong tekan butang like dan juga kongsi dengan kawan-kawan dan kalau kali pertama awak di sini tolonglah tekan butang, butang, subscribe langgani saluran kita dan tekan butang loceng tu supaya awak boleh dapat tahu bila kita buat naik video terbaru terutamanya video ni lah uji Mazda 3 sedan Okey. pemandu Malaysia, pemandu yang berhemat kita jumpa lagi, insyaAllah